Selamat petang. Nama saya Nurin Nabiha binti Muhammad Hamdan. Saya akan, hari ini saya ingin berkongsi tentang satu isu yang semakin, ia semakin memangkan kita semua iaitu pencemaran udara. Pencemaran udara berlaku apabila gas berbahaya, habuk, asap dan bahan kimia dilepaskan ke atmosfera mengancam kesihatan manusia, Hidupan lain dan keseimbangan alam sekitar. Masalah ini bukan sahaja memberi kesan kepada pernafasan dan penyakit, malah menyumbang kepada pemanasan global dan perubahan iklim. Oleh itu, pencemaran udara bukan isu kecil, tetapi cara cabaran besar yang memerlukan perhatian kita semua. Pencemaran udara menimbulkan dilema moral yang dan etika yang serius di satu pihak, sektor perindustrian, perangkutan dan pembangunan ekonomi memerlukan pembebasan gas dan asap untuk beroperasi. Namun, kesan sampingan ialah pencemaran udara yang menjejaskan kualiti hidup manusia dan memudaratkan kesihatan. Konflik nilai yang timbul termasuklah kemajuan ekonomi versus kesihatan awam. Adakah kita harus mengutamakan keuntungan industri dan mengobatkan kualiti yang bersih. Hak individu untuk hidup dalam persekitaran yang bersih versus kepentingan pihak korporat untuk memaksimumkan keuntungan. Pihak yang terlibat termasuk industri dan syarikat besar yang mengeluarkan aset tambahan pejemah, kerajaan yang bertanggungjawab menetapkan undang-undang alam sekitar, komunitis setempat yang terdedah kepada dan ter, kepada udara, udara terjemah dan NGO serta aktiviti dalam sekitar yang memperjuangkan hak kepada udara bersih. Untuk analisis menggunakan teori falsafah dan etika untuk menilai dilema ini, kita boleh menggunakan dua teori falsafah iaitu utilitarianisme Menurut utilitarianisme, tindakan yang betul ialah memberikan kebaikan maksimum kepada seramai mungkin orang. Jika membenarkan industri mencemarkan udara demi keuntungan segelintir, tetapi mengorbankan kesihatan jutaan orang, maka tindakan itu tidak bermoral. Tidak bermoral. Sebaliknya, dasar yang mengutamakan pengurangan Pencemaran demi kesejahteraan masyarakat adalah wajah yang kedua etika alam sekitar. Etika ini menekankan bahawa alam sekitar bukan sahaja bukan hanya etika ini menegaskan bahawa alam sekitar bukan hanya alat untuk memenuhi keperluan manusia tetapi mempunyai nilai intrinsik kita mempunyai tanggungjawab moral untuk memelihara alam termasuk udara yang kita hirup. Menjaga udara bersih bukan sahaja penting untuk manusia tetapi juga untuk kesihatan kehidupan lain dan keseimbangan ekosistem. Dengan ini saya serahkan kepada Wan Ya, terima kasih Nurin. Okey. Seterusnya saya nak kaitkan dengan matlamat pembangunan makan. Pencemaran udara berkait rapat dengan SDG 13, tindakan terhadap perubahan iklim. Gas rumah hijau seperti gambar dia dengan mentena yang dilepaskan akibat pencemaran udara menyumbang kepada pemanasan global. Ini mempercepatkan perubahan iklim yang membawa kesan seperti gelombang haba, kemerau dan bencana alam. Oleh itu mengurangkan pencemaran udara bukan sahaja penting untuk kesihatan manusia tetapi juga langkah penting dalam memerangi perubahan iklim. Okey. Okey. Yang last kali. Okey, untuk ini penutup dan refleksi peribadi. Okey, melalui isu pencemaran udara ini saya belajar tentang nilai tanggungjawab, keadilan dan kepedulian terhadap halam sekitar. Saya sedar bahawa setiap tindakan kita sama ada sebagai individu, syarikat atau kerajaan mempunyai kesan besar terhadap bumi ini. Sebagai individu, saya harus mengambil langkah seperti pengurangan menggunakan kenderaan, kenderaan peribadi, menanam pokok dan menyokong dasar hijau. Saya juga belajar bahawa kualiti udara yang bersih adalah hak setiap manusia dan kita semua perlu bekerjasama untuk memastikan udara yang kita hirup hari ini kekal bersih untuk generasi akan datang. Marilah kita sama-sama bertindak kerana bumi ini bukan warisan kita, tetapi amanah untuk anak cucu-cucu kita. Terima kasih. Inilah